Tubuhan Ikatan Usahawan Kecil dan Sederhana Malaysia, IKHLAS, menggesa kerajaan menubuhkan jawatan kuasa khas bagi memantau sistem pengaliran dana kepada usahawan. Presidennya Muhammad Rizwan Abdullah berkata biarpun wujud kira-kira 70 agensi yang menawarkan perkhidmatan bantuan kewangan, namun ramai usahawan Bumi Putra masih gagal menikmati kemudahan kewangan itu. Beliau mendakwa masalah itu timbul ekoran amalan kronimisme. IKHLAS hari ini ingin syorkan untuk pantau di mana untuk sektor usahawan PKS ni, kerajaan perlu wujudkan satu jawatan kuasa khas supaya pantau di mana dana-dana yang disediakan ni dapat dilaksanakan dengan betul. Sebab apa perlu dipantau? Sebelum ni kita ada Kementerian Usahawan dan Kementerian Pembangunan Usahawan, dan akhir ini kementerian tersebut telah dimansuhkan. Maka kita perlu ada satu badan supaya pantau pelaksanaan ini perlu dijalankan dengan betul. Sehubungan itu, Muhammad Rizwan menggesa kementerian yang terlibat perlu bekerjasama dengan pertubuhan bukan kerajaan yang aktif bagi memastikan usaha membantu usahawan dapat dilaksanakan. Malah katanya IKHLAS sedia bekerjasama dengan agensi terlibat, terutamanya Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia, bagi membendung masalah kegagalan penyaluran dana yang sewajarnya kepada usahawan.